今日我哋有好耐冇見嘅，我哋有阿陶社啦，阿陶社同埋今日咧，想當年咧就好，大家都應該記得係佢嘅古仔入邊啊，就見到所謂嘅一個叫做馬拉陵，哇！即係嗰個馬拉陵，大家都係聽緊嘅時候咧，原來係有一齊同時間多人見證嘅一件靈異事件嚟嘅。究竟嗰樣嘢係點發生咧？今日陶社帶咗一位我哋好特別嘅嘉賓，同埋我哋好榮幸地啊，呢位尊敬人咧就唔俾我用一個尊稱嘅，所以今日咧就係我哋點都係要嗌翻一聲阿 Sir 噶啦啊，Sir 阿 Fik 啊，係佢咁樣稱呼嘅嚇。呢位仁兄咧仲係做緊呢個新職係一個公務人員嘅身份嘅，今日上到嚟我哋嘅一個直播間，所以今日係非常之難得噶嚇。同時之間咧，佢有當中咧講下佢自己嘅一個喺未入行之前咧，種種嘅一啲親身嘅靈異怪事啊。今日咧有位特別嘅助手啊，喺我隔離呢位小姐咧，我哋叫小馬，係一個翻譯嘅身份嘅，係今日我哋一齊就傾一傾嘅。好。Macam pelik sebelum join unit ni. Oh, okay. Pengalaman saya masa saya kerja sebelum kerja lah. Okay, macam sebelum saya kerja tu dulu masa di kampung pun kita memang selalu didengarkan macam benda-benda yang mistik, tapi sebabkan kita ni tak pernah nampak, kita tak pernah berdepan dengan benda-benda macam tu kan. Jadi kita rasa macam benda tu apa yang orang cakap sekadar untuk menakut-nakutkan kita kan. Tu just macam kata apa, dia tak nak kita bagi pergi dekat pokok besar lah apalah kan. Tapi sampai satu masa dia berlaku pada saya sebelum saya bekerja, datuk saya meninggal. Masa tu kita bila kita dah letih, kita dah pergi ke bumi datuk kita apa semua, kita letih, malam tu kita tidur awal. Jadi masa tidur tu saya memang dikejutkan dengan satu panggilan lah, macam dia panggil saya suruh bangun. Dia macam nak bercakap dengan saya. Jadi saya tak tahu kenapa saya bangun, sebab bila kita tengok tu kita rasa macam kita kenal dia, tapi kita tak tahu dia siapa. Kita kenal dia, kita berborak dengan dia. Kita berborak. Selepas tu bila kita terkejut, kita jaga, kita kata, wah, ini barulah kita macam kita faham apa yang orang cakap dulu, ada benda yang lain daripada dunia kita nak berinteraksi dengan kita. Benda tu berlaku pada saya masa saya umur belasan tahun lah, dalam 15-16 tahun. Tapi bila saya masuk bekerja, bila dunia dah moden, jadi kita pun tak ada fikir sangat pasal benda-benda mistik. Tapi bila saya bekerja tu yang saya macam-macam saya jumpa. Memang jumpa tu bukan cakap jumpa sekadar macam mimpi. Dia dah macam nyata, nampak depan-depan, real. Macam zaman saya sebelum kerja ni, saya tak nampak sangat benda tu, tak nampak. Yang saya nampak ni bila saya dah masuk kerja, itu yang betul-betul banyak dalam hidup saya. Masuk kerja lah, baru start lah. Ya, bila saya start kerja. Mungkin dulu macam kita, pergerakan kita zaman kita tak bekerja, kita terbatas. Daripada zaman kita sekolah apa semua terbatas. Bila kita dah kerja, bila kita kerja, kita banyak kerja di sebelah malam. Kerja malam, start pada pukul 12 malam. Masa tu, antara masa 12 malam sampai sebelum orang cakap sebelum solat subuh. Oh, solat subuh. Ya. Waktu tu waktu yang orang kata dia punya kemuncak. Sebenarnya pantang-pantang orang Melayu ni memang ada. Apabila solat maghrib, apabila orang azan solat maghrib, masa tu kita semua kena balik rumah sebelum solat maghrib. Kita kena balik. Maksudnya dia ada macam ada tempoh masa dia sebelum solat. Kita dah tahu dah 7 suku solat maghrib. Jadi pukul 6.30 kita kena balik. Macam tu kalau suasana saya hidup di kampung dulu.
Jadi bila kita memang ikutlah apa yang orang tua pesan kan. Walaupun orang setengah-setengah orang cakap itu adat, tapi sebenarnya kalau kita ikut betul-betul, waktu tu adalah waktu yang mana orang panggil dunia lain mula dia seperti macam kita, siang untuk kita, malam untuk dia, macam tu. Dalam bahasa Inggeris frequency clash lah. Ya, macam tu. Dia perubahan masa tu. 我聽落就好似結界咁喎。 Apa yang first experience lah masa kerja dekat kerajaan ya, kerja malam, apa mula-mula first kena? Okey. Macam first saya melaporkan diri sebagai seorang anggota kerajaan bekerja dalam satu bidang kerajaan ni. Saya yang pertama sekali saya ditugaskan untuk pergi membantu seorang pegawai penyiasat untuk pergi ke rumah bilik mayat. Untuk dia buat siasatan untuk postmortem. Orang tu dia sebenarnya dia jatuh. Tapi cuma kita nak siasat sama ada dia jatuh tu disebabkan oleh apa. Jadi saya ni anggota yang membantu dia untuk dia menjalankan siasatan lah. Jadi masa kita pergi tu memang keadaan dia pun memang berdarah-darah. Jadi kecederaan dia tu teruk lah. Jadi saya mula-mula saya kerja dalam bidang ni memang saya tak biasa. Saya tak biasa. Jadi saya lari keluar. Saya duduk di luar. Tapi bila dah habis selesai tugas tu, saya balik, saya tak boleh tidur. Dia selesa macam saya selesa terbayang-bayang, teringat-ingat kenapa dia rasa seolah-olah macam saya Akan lari masuk otak kita lah. Ya, dia kenapa jadi macam ni, adakah dia ni kita jadi macam tu, saya jadi tak tentu arah. Jadi macam tu. Jadi saya ambil masa juga. Jadi disebabkan saya dekat dengan rumah saya tu ada masjid. Jadi saya pergi rujuk dengan orang masjid lah. Jadi dia bagi air penawar apa semua, baca doa supaya saya rasa lebih tenang lah. Tapi masa tu tak nampak apa-apa. Saya tak nampak apa-apa pun, kata macam ada benda kelibat Semua ke feel apa. saja. Feel dia rasa Tak selesa啦，rasa 個 tak 感 selesa. 覺。一路諗住嗰啲揈緊啊過身嘅人啊、死者嗰啲樣啊，喺度有諗到啲咁嘅嘢咯。 Oh itulah first experience. Ya, first feel experience saja. saya rasa feel saja. Tapi 因為喺個部門係跟住嗰啲人去查案咁樣咯。 masa saya masuk terlibat dengan ronda tu, kita ronda bermotosikal, masa tu malam Khamis, malam Jumaat, saya masih ingat. Itu yang first saya tak boleh lupa. Saya ronda dengan satu kawan. Saya tengah-tengah ronda. Masa kita masuk satu kampung tu, memang kita dengar suara anjing. Saya boleh rasa. Sebab dia punya feel tu boleh ingat sampai sekarang. Tu dia anjing tu memang menyalak macam kita tengok dalam movie tu. Dia menyalak bunyi Nampak hantu lah, macam nampak hantu lah. dia macam anjing menangis. Macam tu. Menangis. Dia menangis. 狗喊啊。 馬來話係叫狗喊啊，叫到好似見到嗰啲嘢嗰陣時咯。 係 Jadi dia masa dia bunyi macam anjing menangis tu, saya ada rasa satu feeling yang tak best lah. Tak seronok masa saya masuk dalam satu kampung tu. Kampung tu pun, tempat yang saya bekerja tu pun orang cakap kampung tu keras. Tapi sebab kita kena jaga keselamatan kampung tu, jadi kita terpaksa masuk ronda kawasan tu. Ronda. Ronda kawasan tu. Jadi bila kita masuk tu, kita keluar, kita nampak ada satu anjing putih dekat satu pokok buluh. Dia tengah duduk, tapi dia seolah-olah macam dia perhatikan kita, dia macam dia nak minta tolong. Dia cakap sebab kita masa kita nampak dia tu, kita berhenti. Dua-dua orang tu kita berhenti, kita tengok dia kan. Dia macam seolah macam dia nak minta tolong kita, tolong saya macam tu. Tapi ada emotion. kita rasa hairan. Kenapa sebab kampung Melayu sebenarnya tak ada anjing. Pergi sana ronda, biasa ada tengok anjing tak? Ada.
Hari itu saja ada anjing. Kita tahu dekat Pekan sana, dekat bandar, dekat dengan kampung tu ada satu Ya. bandar. Situ memang ada anjing. Tapi anjing tu, anjing yang kalau saya tengok itu memang anjing bela punya, bukan anjing jalanan punya. Anjing dia warna putih, dia pendek, kecil. Bulu dia memang cantik. Dao yang giống nhau câu mà gì đâu. Tapi sebabkan orang Melayu, kita pegang anjing, kalau anjing tak basah, tak perlu samak, tak perlu kita cuci. Pasal. Tapi sebab kita nak elak daripada kalau saja-saja pegang, kan, kita rasa kita tak nak pegang. Jadi kita ambil satu batu kecil, kita baling dekat dengan dia, nak tengok dia gerak. Dia tak gerak. Tak gerak. Dia tak gerak. Dia betul-betul takut. Dia minta tolong macam dia takut. Jadi saya punya kawan tu sudah bagi signal saya. Dia kata, cuba kau turun pergi dekat motor tu, macam halau dia, kan. Bila saya turun dari motor tu, dia dia terus keluar tau. Guntung ah. Kalau Melayu panggil langsui ataupun Pontianak. Langsui ataupun Malai Ling Ya. Dia terus keluar. Saya tengok dia punya muka tu, memang muka dia tunduk, muka dia macam kelabu. Kalau saya tengok tu, bila saya tengok balik filem-filem yang sekarang kan, betul-betul macam cerita tu. Dia muka dia keluar, dia bangun, dia terus terbang macam ni. Dia bukan terbang macam Superman tau, tapi dia terbang berdiri sikit tau. Dia tundukkan sikit, dia naik macam tu, dia mengilai kuat. Dia terus keluar. Ya. Dari mana keluar? Dia keluar daripada pokok buluh belakang. Dia keluar, dia mengilai. Ada suara juga. Ya. Saya Saya sudah turun dari motor tau. Jadi saya punya kawan tadi yang suruh saya turun tu, dia terus lari tu. dua orang sama. Wah, nampak. Ya, dua-dua nampak. Dia lari. Tapi dia lari, tinggal dia sana. Tinggal saya satu orang dalam kampung gelap tu. Wah, bukan ya, Cai. Saya macam tergamam tau. Tapi bila dia lalu, saya masih rasa dia lalu di atas kepala saya. Macam Lalu? Ada kain. Dia naik, dia lalu atas kepala saya, dia mengilai. Dekat lah. Ya. Saya jarak pun tak jauh dengan dia. Dia naik. Dia terbang. Dia terbang atas kepala saya. Dia lalu atas kepala tu, macam kalau kita buka peti ais, dia punya angin sejuk tu. Macam tu rasa dia. Ya. Macam tu rasa dia. Betul lah. Itu feeling lah. Itu memang betul-betul first time saya tengok betul hantu. Selama ni saya tak pernah cakap macam tu. Masa tu umur? Masa tu umur 21 tahun. 21. Ngam cara cukup. Itu tempat boleh mention lah. Kat mana itu janganlah. Negeri Pahang. Pahang. Ya, dekat Pahang. Satu kampung Melayu. Masa tu saya ingin nak tolong itu anjing. Bila kita masuk tadi dia sudah menangis. Kita keluar tadi dia duduk senyap, dia duduk macam anjing duduk. Macam ada benda lah. Tapi dia sedang tengok kita, mata dia berair tau. Tengok kita. Anjing tu takut sampai tak boleh lari. Itu reason lah. Itu reason dia takut lah. Bila dia keluar, dia itu kira kita boleh cakap langsui lah kan. Dia naik saja atas kepala saya, barulah anjing tu lari. Baru Lari betul-betul ada kuat. can lepas lah. Ya, betul-betul dia lari. Halo. Cuma saya ni bila terlampau takut, saya nak motor saya dengan saya tu tak jauh, tapi saya rasa jauh nak pergi motor tu. Kaki kita cakap kaki jadi lembik. Tak boleh angkat. Bila kita dah naik atas motor tu, saya dah tak fikir, saya terus pulas motor, tapi motor tak bergerak sebab saya belum letak gear. Takut sangat. Saya terlampau takut, saya tak boleh Kencang, fikir. hai. Jadi saya pakai kaki lah. Turun sampailah keluar nampak itu lampu jalan raya, baru saya berhenti. Sebab masa tu saya kerja, saya dah start kena kerja malam. Dulu saya kerja tak terlibatkan kerja malam yang ronda. Saya lebih kepada kerja-kerja di pejabat. Jadi saya cuma bantu kalau kata ada pegawai penyiasat nak keluar, baru saya bantu. Tapi bila saya dah kena start ronda, itu yang first saya jumpa. Masa tu pakai uniform ke? Ya, kita pakai baju kerja lah. Saya nak tanya, masa tu tengok itu benda langsung ya. Transparent ke macam mana? Macam real ke betul-betul transparent? Dia macam boleh nampak belakang dia ke ataupun memang nampak sebiji dia keluar? Dia memang sebiji. macam orang macam biasa. Macam orang berlakon tu,
Macam wayang. Macam wayang. Betul-betul macam human. Betul macam wayang. Betul-betul. Wah, Muka tayo dia lah lo. sangat Satai. muka dia sangat putih. Putih. Ada Tapi yang dia ngapak ke dia bagus. macam dia rambut dia Blur macam lah. blur, dia blur. Mata saya jadi kabul. Tiba-tiba mata saya jadi macam kabul macam kita macam baru bangun tidur tu. Macam tu. Kita jadi nak tengok dia tak boleh. Itu muka tak boleh tengok dia. Saya tengok dia sebab dekat. Tapi saya nak tengok dia tak boleh. Sebab saya pun jadi, mungkin masa tu saya pun jadi terlampau takut. Saya pertama kali saya tengok tu. Dia punya rambut boleh tengok lah. Rambut dia saya nampak. Macam kita nampak rambut. Tapi kampung ni yang brother saya cerita ni sampai sekarang. Ya. Iya. Cerita dia, saya berani cakap sampai sekarang. Sampai Kita nak tahu sangat benda ni pasal kita dengar biasa langsui. Banyak Tapi, shot itu. tapi saya berani cakap lah itu, saya cakap Cina lah untuk Cina punya audience. 我覺得呢個冷水咧係好緊要喺佢哋嘅民族，我哋都係有見到，但我哋所見到我哋會講係靈體啫咯。但呢個係最普通嘅，係最見到最多嘅呢個。 Langsui 同埋 Pontianak ada sedikit sama kan? Sebenarnya langsui Pontianak tu macam istilah. Cara kita panggil. Cara kita panggil. Macam ada seorang macam zaman sekarang dia panggil Ponti. Ponti, dia tak ya. nak Short form lah. short form. Tapi sebenarnya sama. Adalah orang kampung panggil langsui. Kampung. Orang kampung panggil langsui. Tapi bila orang bandar ni dia panggil Pontianak. Orang yang benda yang sama. Sebenarnya kita tengok pada tempat. Kalau orang kampung dia panggil langsui. Ya. Faham. Untuk yang saya tahu, kampung saya memang panggil macam tu. So macam cerita tadi tu, kan ada seorang kawan lagi. Ya. Kawan tu nampak benda yang sama ke? Masa dia lari tu, memang saya tahu dia nampak. Dia memang confirm nampak. Sebab dia lari tu, dah tak toleh belakang. Antara yang paling laju motor masa tu dia. Dia terus lari. Langsung tak bercakap lah. Bila I pergi dekat tu, I segah dia tu, I kejutkan anjing tu. Jadi anjing tu masih tak bergerak. Benda tu yang keluar. Dia toleh macam ni. Dia toleh. Masa dia toleh tu, I toleh sikit. Tengah nak respon. Dia macam I nak minta tolong dia kan. Dia terus hilang. Betul-betul macam dalam cerita. Lepas tu ada jumpa dia tak? Lepas tu ada jumpa dia. I jumpa dia memang dah duduk di office lah. Di saya punya tempat kerja lah. Tempat kerja Sampai dekat tempat kerja tu, dia yang menggigil. I pun takut, tapi tengok dia menggigil senyap tak cakap kan. I pegang dia cakap, tak boleh lah. Situ dia cakap, dia cakap macam tu. I cakap, kenapa ni? Tadi kau nampak kan? Dia cakap, mestilah I paling nampak, I paling dekat. And I takut, tapi I ingat ke dia mungkin dia nampak sikit, dia tak takut sangat. Rupanya dia lagi takut. Sampai esok tu dia demam. Dia start demam 3-4 hari juga. Isteri dia cakap, dia tak boleh pergi kerja lah. Tak apalah kan. Tapi bro, I pun ada orang tegur. Macam orang cakap, kenapa muka kamu pucat? saya kau min bak咗 Tapi I tak demam. I tak ada macam demam terkejut. 係未嚇到嗰度咯，係嚇到but 面係變咗but 冇到病為止咯。 Jadi bila I jadi macam tu, I kalau kata jadi macam tu, tempat yang I cari masjid lah. I pergi jumpa orang masjid, lepas tu I cakap nak mandi dekat dia punya kolah, tempat ambil air semayang. Dia tanya kenapa? Nak bagi semangat, dia cakap. Dia cakap ini mesti ada kena ni, dia cakap. Dia cakap macam tu lah. Itu yang orang yang jaga dekat masjid. Biasa jaga masjid bukan ustaz itu. Dia bukan ustaz, dia panggil Melayu punya kita panggil dia Tok Siap. 我哋同人話嘅叫個廟祝啦廟祝咁啦， OK 擺嚟長 Jaga itu masjid. Dia yang uruskan lah, tengok masjid tu kotor ke, 一樣啦， karpet 一樣 apa 我哋嗰啲咁 semua. 嘅做同一個工，不過叫法唔同噶啦。 Dia pun orang yang beragama juga. Jadi dia pun boleh macam dia faham lah. Ada feeling lah, dia tahu lah, ni mesti ada kena. Takkan datang mandi orang Suka-suka. orang Melayu, orang Islam memang ada juga yang berubat menggunakan air sembayang. Boleh berubat pun boleh.
Sebab dalam perubatan Islam pun dia macam air yang dekat kolah masjid tu dia lebih baik untuk dibuat perubatan sebab dia selalu didengarkan. Dia molekul macam molekul air tu. Dia selalu dengar itu sembahyang, azan, mengaji. Ya. Jadi air tu dia bagus. Untuk ubat. Ubat. Saya dulu pun sebab saya jadi macam tu sebab dulu nenek saya pesan. You kalau ada apa-apa first ambil air sembahyang. Sembahyang. Oh, yang benda macam tu sampai sekarang dah banyak kali tengok. Kalau ikut ronda saja, yang tu first, lepas tu saya masuk satu kampung tu juga, ada kampung yang bersebelahan dengan kampung dia juga. Kampung tu pun nama-nama dia pun macam mistik jugalah. Yang first saya tengok itu lah. Wow. Dia mengerang macam sup, saya sudah sampai darat. Ya. 喂，結界喎，大佬！ Mata dia merah, kepala bulat. 最真實嘅靈異節目，記住 subscribe，撳埋個鐘仔，追蹤更多靈異。